Tidak walaupun sesaat belum kamu membalas jasa ibumu. Kendong ibu tawaf. Habis tujuh pusingan mata Nabi tengok. Ya Rasulullah, ini ibu saya. Saya anak kandung. Habis baik dah tuan-tuan. Habis baik dah sahabat tu. Apakah saya menunaikan tanggungjawab anak kepada ibu? Nabi kata sesaat pun belum. Kamu bayar kesakitan dia melahirkan kamu. Amai hari ini pasing. Buat jadual. Saya tak sempat. Alung tak sempat. Angah tak sempat. A Acik tak sempat. Mak bagilah siapa-siapa jaga. terlalu rugi kita. Dia terutamanya bila ibu dan ayah tua dan sakit dan tidak mampu. Waktu tu berganda-ganda kemewahan dan kebahagiaan masuk dalam rumah kita sampai tak tertahan-tahan kemewahan itu. Sampai tak tertahan-tahan kemewahan itu Dengan syarat kamu ikhlas menjaga ibu dan ayah kamu yang sakit dan tua itu Betul Baru grad, ibu sakit Baru grad, ayah sakit Jaga mak dengan ayah Biar setahun, biar dua tahun, biar empat tahun, biar sepuluh tahun Saya bersumpah dengan nama Allah Allah akan membahagiakan kamu satu hari nanti syarat yang kedua. Jaga mak, jaga ayah. InsyaAllah, keluarga aman, bahagia. Ketiga, nak hidupkan sunnah dalam keluarga, yang ketiga, suami. Suami. bertanggungjawab mencari nafkah kepada ahli keluarga dan memberi perlindungan kepada keluarga suami bertanggungjawab mencari nafkah kepada keluarga dan memberi perlindungan kepada keluarga kasih sayang cari nafkah bagi perlindungan kasih sayang suami Buat tiga ni bahagia keluarga itu Allah redha dengan keluarga tersebut. Rasulullah bekerja. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bekerja. Isteri sebelas, anak tujuh. Dan Rasulullah punya pekerjaan. Nabi Mahir selok-belok perniagaan, Nabi Mahir selok-belok sekian dulu, Nabi berniaga dan sebagainya. Bila balik rumah, sahabat tanya, Ya Ummal Mukminin, Wahai isteri Rasulullah, Apa yang Nabi buat bila duduk di rumah? isteri-isteri nabi jawab kana fi mihnati ahlihi sallallahu alaihi wasallam di luar nabi hakim di luar nabi ketua Turus angkatan tetra di luar nabi presiden sebuah negara di luar nabi imam masjid bila masuk dalam rumah sahabat tak tahu nabi buat apa Nabi ni buat apa? Kalau masuk dalam rumah, isteri-isteri Nabi jawab, isteri pertama jawab, isteri kedua jawab, isteri ketiga jawab, isteri keempat jawab. Orang perempuan ni dia payah simpan rahsia ni, dia akan habak yang dalam hati dia. Minta maaf lah bukan, bukan rahsia secara umum, maksudnya yang perangai suami ni lah. Tentang kita dah pergi cucuk enggak, macam mana, suami sebenarnya macam mana. Tanya 10 orang orang perempuan. Daripada sepuluh berapa yang puji suami Kalau jumpa satu orang perempuan Dia puji suami dia dalam hati dia Daripada hati dia dia puji Maksudnya baik sungguh lah suami itu Bila tanya apa Nabi buat dalam rumah Isteri-isteri Nabi jawab Kana fi ahlihi. Nabi akan buat apa yang kami buat kalau kami lipat baju, lipat bajulah Rasulullah. Kalau kami sapu sampah, sapu sampahlah Rasulullah. Dan kata Sayyidatuna Aisyah, aku melihat Rasulullah menjahit pakaian terkoyaknya. <tuh> ha, siap dah orang lelaki lepas ni. <tuh> Kadang-kadang Nabi menyapu sampah Kadang-kadang Nabi dengan jahitan bajunya yang koyak Dan ada kalanya Ketika pembantu Mengangkut air Untuk dimasak dan diminum Kata para isteri Rasulullah Aku melihat Rasulullah membantunya Untuk angkut air bersih makan dan minum tadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi cuma yang tu bukan poin dia yang tu bukan kewajipan seorang suami kewajipan paling teras seorang suami lindung kasih sayang mencari nafkah dan apabila banyak isteri hari ni bantu para suami mengurangkan beban cari nafkah Balik rumah tolong-tolonglah sidai baju sama. Tolong-tolonglah basuh pinggan di dapur walaupun ia adalah tugas besar seorang isteri suri rumah di rumah. Dan orang perempuan jangan senyum lebar sangat. Kerana memang daripada berapa ratus ribu tahun yang dulu wanita menguruskan rumah. Maka benda ketiga yang saya nak sebut untuk menghidupkan sunnah. Yang ketiga yang paling besar untuk menghidupkan sunnah. Tiga ke keempat saya tak ingat. Adalah isteri yang taat kepada suami dan menguruskan keperluan nama ni menyiapkan rumah keperluan apa? Ah, ha? keperluan bukan keperluan rumah tangga yang tu suami kena beli. Ah, ha, keperluan menguruskan rumah lah. Makanan, kebersihan, sebab menguruskan keperluan di rumah, makanan, kebersihan, pakaian, kekemasan apa semua ni dilakukan oleh semua wanita-wanita salihah sejak daripada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam termasuklah ini poin poin yang yang keempat ketiga ni termasuklah seorang daripada ketua wanita syurga namanya Fatimah bintu Muhammad alaihi salam ketua wanita syurga empat Keempat-empatnya Suri Rumah Sepenuh Masa. Yang pertamanya Maryam bintu Imran. Yang keduanya Khadijah tu bintu Khuwailid. Yang ketiganya Fatimah tu bintu Muhammadin. Yang keempatnya Asyah, bukan Aisyah. Asyah bintu Muzahim. Semua Suri Rumah kecuali Asia sebab dia duduk di dalam istana dia isteri Firaun tetapi dia ketua wanita syurga ha tu tajuk untuk muslimat saja tu malaslah suami saya ustaz tak pernah tolong pun saya basuh pinggan malaslah suami saya ustaz 24 tahun berkahwin sekali tak pernah kemaskan katil Itu jadi punca bergaduh tu tak kemas katil aja Asiah ketua wanita syurga suaminya Fir'aun manusia paling bengis dan paling zalim atas dunia ini kematian Sayyidah Asiah di tangan suaminya iaitu dihempapkan batu besar berkecai tubuh Asiah tetapi beliau ketua wanita syurga ha, nak lagi alasan apa lagi Ah, ha, bukan tak basuh pinggan tau Ah ha, bukan suami beliau tak basuh pinggan yang remeh-remeh ni. Suami beliau manusia yang paling zalim tetapi tidak menghalang Asia untuk menjadi salah seorang daripada empat presiden wanita syurga. Ha, ni buah untuk orang lelaki pula. Ha, no? ha, untuk orang, tadi buah untuk orang perempuan. Buah ni buah kilah lah orang kedah kata kan. Ha, buah kilah. Tuan-tuan Fatimah. Ni isi yang keempat tadi ni. Sayyidatuna Fatimah membesarkan anak sendiri tidak ada pembantu dia yang pergi ambil air dia yang mengisar tepung dia yang membakar roti dia yang menguruskan rumah dia yang semuanya Fatimah radhiyallahu anha wa salam sehingga keras dan kasar tapak tangan Fatimah. Ha, kita satu jerawat tak boleh tidur semalam. Macam mana jerawat ni? Kenapa lah sesat main kat sini? Doa ada. Sehingga kesat dan kasar kedua-dua tapak tangan Fatimah bintu Muhammad. Sehingga Fatimah pergi berjumpa dengan ayah beliau Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya abati ayah, boleh tak kalau lepas ni ada perang, ada hamba-hamba saya perempuan saya nak minta seorang. Nabi kata wahai Fatimah baliklah bagi ke orang lain yang lebih susah daripada kamu. Datang Fatimah kali kedua. Ayah, boleh tak nak pembantu seorang? Saya letih, ayah. Kerja banyak. Sayyidina Ali sangat sibuk. Rasulullah kata, balik pulang, wahai Fatimah. Pada malamnya, Nabi pergi. Sayyidina Ali di belah kanan, Sayyidina Fatimah di sebelah kiri. Nabi kata, wahai Ali, wahai Fatimah. Ada satu amalan yang kalau kamu buat lebih besar manfaatnya daripada seorang pembantu ah ha, dengar tuan-tuan wahai ali wahai fatimah ada satu amalan yang kalau kamu buat lebih besar manfaatnya daripada seorang pembantu sebelum tidur kamu bertasbih 33 kamu bertahmid 33 dan kamu bertakbir 34. Dia tak tutup dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Sebelum tidur kamu bertasbih 33, ni riwayat yang sahih, ada satu lagi riwayat sahih juga, dia lain sikit. Kamu bertahmid 33, kamu bertakbir 34, cukup 100 amalan itu kamu buat sebelum tidur hadza nabi kata fa hadza khairul lak min khadimin lebih besar dan hebat daripada seorang khadam pembantu kata sayyidatuna fatimah aku tak pernah tinggal amalan itu sehingga akhir hayat Waktu orang tanya, Sayyidina Fatimah jawab, sampai hari ini aku belum pernah tinggal satu malam pun amalan itu fama ha, wajadtu ta'aban ba'da zalik. Ah dengar ni tuan-tuan. Dan aku tak pernah merasakan letih lagi selepas mengamalkan dengan amalan itu. Tak usah letih dah. Ha, ini rahsia dia yang besar. Untuk keberkatan, kecergasan hidup esok jadi cergas kita buat niat nak reda Allah ikut sunnah Nabi. Tasbih 33. Tahmid Alhamdulillah 33. Takbir 34. InsyaAllah. Antara fadilat yang dirasai oleh Sayyidatuna Fatimah. Fama wajad tuta'aban ba'da thalik. Aku tak pernah letih dah selepas amalan itu. Semua orang tuan. Laki pun boleh buat. Orang perempuan pun boleh beramal. InsyaAllah. Dan ketika berlaku perang, berlaku perang pada zaman Sayyiduna Ali, berlaku perang getir pada zaman Sayyiduna Ali, orang tanya soalan kepada Sayyiduna Ali, Wahai Amirul Mukminin, semalam getir, semalam adakah Tuhan mengamalkan zikir yang Nabi ajar? Kata Sayyiduna Ali, ya, walaupun pada malam peperangan, aku mengamalkan zikir itu. Malam perang tuan-tuan, malam perang ni serabut, sibuk. Nak susun posisi, nak susun orang dan sebagainya. Itu yang keempat. Dan yang terakhir untuk pagi ni. teras utama untuk menghidupkan sunnah dalam keluarga adalah anak yang taat, yang mendoakan itu anak yang mendoakan ibu dan ibu dan ayah dia. Sebab tu bila Allah swt sebut dalam ayat وَقَضَى رَبُّكَ أَن لَا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا ayat yang mewajibkan seorang anak berbuat ihsan baik kepada ibu dan ayah dia. Last kali antarlah jang waqul rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Dan sebutlah kepada Allah satu doa yang kita semua hafal. Saya yakin dalam masjid ni kesemuanya hafal doa ni. Saya yakin Rabbi ghafir li dhunubi Wali walidayya Warhamhuma Kama rabbayani sagira Wahai Allah ampunkanlah dosaku Dan dosa kedua ibu dan ayahku Kasihanilah mereka berdua seperti mana mereka berdua mengasihani dan membesarkan aku ketika ketika kecil. Kata para ulama, Sebanyak mana kamu berdoa kepada ibu dan ayah kamu dengan doa itu, itulah rahsianya kedudukan kamu di sisi Allah sama ada kamu anak yang soleh ataupun bukan anak yang soleh. Tuan-tuan dalam masjid ni tuan-tuan nak tahu Allah panggil tuan-tuan anak soleh ataupun tidak Tonton tak boleh berlakon dengan orang bayar duit seribu sari untuk ulang doa tu. Takkan boleh berlakon. Sebab orang yang dalam akaun dia ada ratusan juta, dia sendiri tak boleh nak sebut doa tu. Bukan sebab kekayaan. Doa itu akan diulang-ulang. Diulang-ulang dan diulang-ulang. Berkali-kali, berbelas kali, berpuluh kali. Apabila seseorang itu sememangnya dia berkhidmat dan melakukan ihsan, ketaatan, kebaikan kepada ibu dan ayahnya secara ikhlas dan diiktiraf oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Doa itu akan datang. Dia datang dia akan lalu di hati dia dia akan sebut Rabbi filli dhunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani Itu ukuran antara ukuran anak anak soleh. Di saya rasa sekadar,